selamat datang ke YouTube channel saya. Jadi kembali lagi kita di segmen siri belajar forex yang disponsor oleh broker HotForex. Kalau korang nak support kita punya sponsor, boleh register akaun melalui affiliate link di bawah dan boleh WhatsApp admin saya untuk confirmkan korang team Hanzo ataupun tidak. Jadi pada siri pembelajaran kali ini kita akan sambung perbincangan kita berkenaan pantulan dekat dalam Price Channel, dan untuk minggu ni pula kita akan belajar berkenaan Price Channel yang mempunyai 4 pantulan. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, jom kita start. Pada siri yang lepas kita telah pun belajar berkenaan 6-point channel dengan 6 pantulan. Minggu ini pula kita akan bincangkan berkenaan 4-point channel dengan 4 pantulan. Jadi sekarang kita akan recap sikit berkenaan 6-point channel. Dan dekat sini adalah contoh untuk ALC6. Jika dilihat pada gambar rajah ALC6, kita hanya boleh dapatkan point 5 dan point 6 selepas terbentuknya point 1, 2, 3 dan 4. Ini kerana channel low terbentuk dari penyambungan point 1 dan 3, manakala channel high terbentuk dari penyambungan point 2 dan 4. Jadi bagaimana nak dapatkan entry pada pantulan yang keempat? Jadi untuk perbincangan hari ni kita akan belajar 4-point channel. Tapi kalau kita tengok dekat 6-point channel ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, kita hanya boleh dapat 5 dengan 6 bila kita dah ada channel high dengan channel low. Point 1 dengan point 2, 1 dengan 3 ni bila dia bersambung, kita dapatlah satu channel low. Dan untuk dapatkan channel high pula, kita kena ambil kiri ataupun kanan daripada pivot point channel low. Maka kita akan dapat point 2 dekat sini lah, sebab kita ambil belah kanan. Dan walaupun kita dah ada point 2, kita masih lagi tak boleh nak tentukan channel high sebab kita tak tahu dia punya angle macam mana. So untuk tahu angle dia, kita kena ada point yang keempat. Tapi macam mana kita nak dapatkan entry pada pantulan keempat sebab channel high pun tak ada lagi masa tu? Berdasarkan apa yang telah kita pelajari, tujuan kita memerlukan 2 point untuk melukis trendline ataupun price channel adalah untuk menentukan sudut atau angle bagi trendline dan channel yang akan dilukis. Jadi dekat sini saya tunjuk contoh point 1 tapi tak ada point 2. So kita tak tahu dia ke kiri ke kanan ke, bawah sikit ke, atas sikit ke. Tanpa point 2, kita tidak akan dapat menentukan sudut trendline atau channel kita dengan tepat. Tapi kalau kita tengok contoh dekat bawah ni, kita ada point 2. So point 1 bersambung dengan point 2, kita boleh dapat dia 39 degree. Dengan adanya point 2, sudut trendline ataupun price channel dapat ditentukan dengan tepat. Dan ni secara logiknya kita dapat terima bila kita ada 2 point barulah kita boleh dapatkan angle. Kalau tak ada second point, dia memang tak boleh dapatkan angle. Kita tak tahu dia atas ke, bawah sikit ke, kita tak tahu. Tapi untuk kita dapatkan entry yang keempat, seakan-akan kita kena tahu benda yang belum terjadi, benda yang tak ada. Alam bazrah dipanggil, alam balik mata. So macam mana kita nak dapatkan point yang keempat tanpa adanya point yang keempat? Faham tak? Ayo ping. Berdasarkan maklumat ini, kita akui kepentingan point kedua untuk menentukan sudut trendline ataupun price channel. Namun, bagaimana kita nak dapatkan entry pada point yang keempat tanpa adanya point yang kedua daripada pivot point? So untuk kita lukis channel ke trendline ke, kita mesti ada satu pivot point dan satu point yang kedua untuk kita tentukan sudut dia. Ni konsep asas untuk kita lukis trendline. Tapi macam mana nak tentukan point yang keempat, sebab point yang keempat tu adalah point yang kedua untuk kita guna ukur angle? Sebenarnya kita masih boleh melukis price channel walaupun hanya dengan salah satu channel high ataupun channel low yang berjaya dibentuk dari point 1 dan point 2. Cara ini memerlukan kita menggunakan satu tools trading yang dipanggil sebagai Equidistant Channel. Equidistant Channel adalah sejenis price channel yang mempunyai channel high dan channel low dengan sudut yang sama, yang menjadikan jarak di antara dua channel high dan channel low sentiasa sama jarak ataupun equal distance sepanjang price channel. Jadi Equidistant Channel ni adalah satu tools dalam trading di mana dia punya channel high dengan channel low, dia punya sudut akan sentiasa sama. So bila sudut ni sentiasa sama, contoh dekat atas 45 darjah, dekat bawah pun akan 45 darjah. Disebabkan dia punya sudut sama, maka jarak dia akan menjadi sama juga. Kalau tak percaya, tanya cikgu matematik korang. Okay. Jadi untuk membuktikan channel high dengan channel low ni sentiasa sama jarak, kalau atas dengan bawah sama sudut, kita boleh tengok melalui gambar rajah yang saya sediakan dekat sini. Jadi apabila sudut G bersamaan dengan H, G sama dengan H, maksudnya kalau kat sini 40 darjah, sini 40 darjah, kalau kat sini 20 darjah, dekat sini 20 darjah juga. Apabila sudut G dengan H, maka jarak A ke B akan sentiasa selari sama jarak, dan ini dapat dibuktikan dengan menggunakan Pythagoras theorem dengan menggunakan ukuran nilai x-axis dan y-axis pada Cartesian plane. Contohlah kalau kita guna MT4 ke apa ke, kita boleh kira y-axis dengan x-axis je kan, untuk nilai pips dia. So ni lah formula dia untuk korang dapatkan jarak A dengan B, dan korang boleh pilih sama ada korang nak lukis dekat sini ke, dekat sini ke, dekat sini ke. Yang penting korang gunakan formula yang macam saya tulis ni, korang akan dapat jawapan yang sama. Kalau salah tu maksud korang salah kira lah. So ni kalau cara susah. Kalau cara senang korang terima je lah saya bagi tahu. Kalau dia sama sudut, maksudnya dia sama jarak. Okey? Okey. Disebabkan tools Equidistant Channel ini sentiasa akan mempunyai sudut channel high dan channel low yang sama, maka sudah memadai untuk kita mendapatkan salah satu sudut channel high atau channel low sahaja untuk menandai price channel kita. Jadi kat sini kita ada 4 point descending high channel ataupun DHC4. So untuk sifat DHC4 ni, price channel akan dilukis menggunakan equidistant channel. Downtrend line akan dilukis untuk dijadikan sebagai channel high, dan dengan menggunakan tools equidistant channel pada point 2, kita boleh dapatkan channel low yang lengkap. So untuk channel high dengan channel low ni, kita akan guna equidistant channel. Jadi lepas kita dah dapat point 1 dengan point 3 ni, kita dah dapat kita punya downtrend line. So bila kita dah ada downtrend line, maksud kita dah ada sudut kita. Dan untuk channel low pula, disebabkan kita guna equidistant channel, kita dah tak perlu nak cari point keempat untuk tentukan sudut dia, sebab equidistant channel ni dah menunjukkan satu point yang selari. Sudut pivot point channel high akan menjadi penentu untuk sudut pada channel low. Dia sama sudut, sama jarak. So kita dah tak perlu fikir dah. Bila kita dah ada point 1 dengan 3, ataupun bila kita dah ada downtrend line, kita boleh dapat channel low kita hanya menggunakan equidistant channel. Strategi untuk entry DHC4 pula, kita boleh mencari entry pada pantulan keempat apabila price telah membuat penurunan melebihi 50% daripada pantulan ketiga. Berkenaan penurunan melebihi 50% telah pun kita bincangkan pada siri yang lepas, dan secara ringkasnya ia bertujuan untuk menentukan lokasi point 4. Jadi nombor 3 ni kita akan target sampai 50% untuk kita tentukan angle untuk penurunan dia, supaya kita boleh expect dekat mana akan berlaku point yang keempat. Oleh kerana kita menggunakan tools yang telah disetting, maka penentuan pantulan yang keempat tidaklah setepat channel yang terwujud dengan manual tuning. Disebabkan ini, kita akan mula mencari zone entry untuk pantulan keempat di bawah paras 50% dari penurunan harga dari pantulan point yang ketiga. Jadi seperti yang kita lihat tadi, untuk equidistant channel, kita dah setting awal-awal untuk sudut dia. Tapi kita tahu market ni dia bukannya benda yang symmetrical, yang betul-betul ngam ataupun statik, yang dia boleh follow memang ngam-ngam nak sama atas bawah. Market ni diikut-ikut suka hati dia. Dia bukan random lah. Dia ada algoritma dia sendiri, dan dia takkan ngam-ngam ikut korang. Ada keadaan di mana dia akan bagi ngam-ngam, ada keadaan dia takkan bagi ngam-ngam. Sebab tu saya bagi tahu untuk manual tuning, kita akan dapat jawapan yang lagi tepat untuk dia punya angle. Tapi untuk kita entry jenis 4 point macam ni, kita tak dapat nak tentukan dia punya manual tuning, sebab kita tak ada point yang keempat, kita tak ada sambungan untuk channel low tu. So kita hanya berpandukan pada tools yang telah disetting, iaitu equidistant channel. Dan disebabkan dia punya ketidaktepatan, korang kenalah bagi ruang untuk dia bernafas. So dekat sini saya bagi jarak 50%. Dan kalau korang nak kurangkan risiko korang, korang bolehlah ambil 25% ke berapa persen ke, depend pada keadaan market ketika itu. Tapi untuk standardizekan kita punya pembelajaran, kita ambil 50%. Jadi 50% tu dia start dari mana? Dia start daripada sini lah. 50% punya pergerakan ni. Dari paras 50% dah boleh mula mencari zon berpotensi untuk dijadikan entry pada pantulan yang keempat. Jadi 50% pergerakan pertama daripada point 3 ni, kita akan jadikan sebagai kayu ukur untuk mencari angle. Dan lagi 50% tu kita akan cari peluang untuk entry. Kemungkinan dia tak akan sampai pun point 4 ni, kemungkinan lebih, dan kemungkinan dia boleh juga sampai ngam-ngam dekat point 4 ni. Jadi untuk nampak gambaran yang lebih jelas, jom kita tengok dekat chart. Jadi dekat GBP USD ni saya jumpa satu contoh untuk equidistant channel. Tapi sebelum tu kita nak tambah dululah kita punya tools equidistant channel ni. Macam dekat sini saya dah ada dah equidistant channel. Tapi kalau korang tak ada ni, korang kena tekan dekat apa tu, yang warna silver tepi ni, right click. customize. So kalau macam dekat sini korang tengok, saya dekat bahagian selected, saya dah ada equidistant channel. Tapi ada keadaan di mana korang tak ada equidistant channel dekat sini, dia mungkin ada dekat bahagian available. So kalau dia ada dekat bahagian available, korang boleh insert ataupun double click. So contoh saya tekan insert, lepas tu dia ada dekat sini, kita close. Maka korang boleh carilah, dia akan duduk dekat bahagian sini. Korang nampak tak, dia tulis equidistant channel. So yang pertama kita ambil equidistant channel kita dan kita tandakan kita punya downtrend. Sebab apa downtrend? Sebab dia adalah descending channel. So kita akan utamakan body to body. Dan untuk equidistant channel ni, kalau korang tengok dia ada dua, dia ada dua jenis point. Satu yang channel yang memang static, yang kita tak boleh nak tukar dia punya angle. Satu lagi kita boleh tukar dia punya angle. Kalau korang nak alih atas bawah, korang boleh tekan tengah. Kalau korang nak alih yang atas ni saja, tekan je lah atas tu. Dan dia boleh buka dia punya ray lah. Kalau korang tekan channel properties ni, korang turn off ray, dia akan jadi pendek macam ni lah. So saya nak guna panjang, so saya turn on ray. Jadi untuk korang tanda downtrend line, untuk channel high korang akan guna yang ada 3 bintik ni. So korang letak satu dekat hujung, body to body. Dan next body adalah dekat sini. Okay, ngam? Ngam tak? Tak ngam dekat sini body terkeluar. Kita nak ngam-ngam lah. So kita ambil shadow. Okay, body to shadow nampak nice cantik kita guna kat second body. So dekat sini korang boleh tuning jugalah. First body dengan second body pun dia akan ada kelainan sikit. So ni saya guna second body, lagi ngam, lagi snipe, lagi snipe pula, lagi sharp lah, lagi sharp. Okay, nice. Jadi untuk channel low kita nak tanda dekat mana? Dekat ni lah swing low dia. Ataupun kalau nak senang korang carilah point paling rendah daripada sini ke sini. Daripada korang punya point 1, point 2, ataupun anchor point 1, anchor point 2, anchor point 2 pula, anchor point 1. So yang paling rendah dekat sini lah kan, korang punya swing low. Okay, so dekat sini korang tandakan body. Okay, kalau tanda body tak kena, kita tengok body next dia. Lagi lah tak kena. Kita nak masuk dekat point 4 dekat sini, tak dapat agak. So kalau shadow, shadow lagi lah jauh kan. So kita ambil lah body. Okay, so kalau kita ambil body ni tak kena nampak. Dia tak sentuh pun korang punya channel 4, tapi dia terus buat kenaikan. Jadi kita buat penandaan sikit. Okay, so kita dah ada 1, 2, 3. Jadi daripada point 3 ke sini dalam 60 ke 70 pip lah. 70 pip, so separuh daripada 70 pip, 35 pip kan. So kita tengok 35 pip. 35. Okay, so 35 pip lebih kurang kat sini. So kita ambil trend line by angle untuk tengok angle dia, 35 pip. Okay, so 35 pip lebih kurang dekat sini. So kita bagi tahu tadi 50% pergerakan pertama tu adalah untuk kita tentukan angle. So kita dah dapat angle dia, cross section dia lebih kurang level-level dekat sini. Nampak kan level-level dekat sini. Cross section dia lebih kurang dekat sini. Kalau kita guna 6 point, kita memang akan ambil yang level-level intersection. Tapi untuk 4 point kita akan start daripada 50%. So 50% pergerakan start daripada sini. Tengoklah korang nak cari kat mana. Jadi untuk entry zone selalu kita akan cari belah kiri. So dekat sini saya nampak satu swap zone lah. Jadi kita dapatlah point 4 dekat sini, dan dia berinteraksi dengan swap zone dekat sini lah. Dan dia tak sempat pun sampai dekat kita punya channel low, dan dia terus buat kenaikan. Jadi ni contoh untuk DHC4. Dia tak semestinya kena dekat channel low. Korang dah boleh mula mencari entry bila dia dah buat 50% kenaikan daripada point yang ketiga. So sekarang kita nak tengok untuk 4 point ascending low channel ataupun ALC4. Sifat ALC4, price channel akan dilukis menggunakan equidistant channel. Uptrend line akan dilukis untuk dijadikan sebagai channel low, dan dengan menggunakan tools equidistant channel pada point 2, kita boleh dapatkan channel high yang lengkap. So sama juga kat sini, channel high dengan channel low ni kita guna equidistant channel, dan kita cuma perlu menandakan uptrend line. So uptrend line dia kita tanda dekat support tu, support lah. Jadi sudut pivot point channel low akan menjadi penentu untuk sudut pada channel high. So dia sama jarak, sama sudut. Jadi pairing untuk equidistant channel tu kita akan letak pada point 2 dekat sini. Dan bila kita dah letak point 2 dekat sini, dia automatik jadi channel high lah, sebab sudut dah ada apa semua. So dia dah tak perlukan point yang kedua untuk menentukan sudut dia. Untuk strategi entry ALC4, kita boleh mencari entry pada pantulan yang keempat apabila price telah membuat kenaikan melebihi 50% daripada pantulan yang ketiga. Jadi bila harga dah buat kenaikan sebanyak 50% daripada point yang ketiga, kita dah boleh tentukan sudut kenaikan dia. Jadi sudut kenaikan ni cuma estimation saja, kita estimate saja dia nak cross dekat mana, supaya kita dapat expect dekat mana akan berlakunya pantulan yang keempat. Oleh kerana kita menggunakan tools yang telah disetting, maka penentuan pantulan yang keempat tidaklah setepat channel yang terwujud dengan manual tuning. Disebabkan ini, kita akan mula mencari zone entry untuk pantulan yang keempat di atas paras 50% dari kenaikan harga dari pantulan point yang ketiga. So lepas je daripada pergerakan 50% ni, dia naik lagi. So kita dah boleh start cari untuk pantulan keempat. Tak semestinya kita kena tunggu dia sentuh kita punya channel high, sebab channel high yang dibentuk ni tanpa tuning. Dia cuma guna setting parallel dengan channel low dekat bawah. So kemungkinan dia turun sikit, naik sikit. Ni cuma estimation sahaja untuk channel high ni. Jadi untuk lebih nampak lagi, macam biasa kita tengok dekat chart lah. Jadi dekat EuroJPY ni saya jumpa satu contoh untuk ALC4. Disebabkan ALC4 ni adalah jenis ascending channel, maka kita akan tanda uptrend line terlebih dahulu. Dan uptrend line kita akan tanda menggunakan support ke support lah. So kita double click. Make sure korang menggunakan yang 3 point channel ni untuk tanda kita punya uptrend line, sebab uptrend line ni lah yang akan menentukan kita punya sudut. Yang atas ni dia akan ikut bawah je, dia tak boleh nak atas bawah atas bawah. So yang pertama kita follow body to body. So body to body ni macam mendata sangat, so kita tuning sikit. Kita bagi dia macam nampak ascending sikit supaya nampak lah dia duduk dekat kuadran 1. So dekat sini shadow to body masih lagi respecting lah kita punya uptrend line ni. Dan kemudian bila kita dah dapatkan uptrend line yang cantik, barulah kita cari kita punya channel high kita. So channel high kita, kita ambil dekat point dekat sini lah, daripada point 1, point 3. So dekat sini kita punya point 2. So kita tandakan body lah. So jom kita label. Jadi bila kita dah ada point 1, 2, 3, maka kita dah ada kita punya channel. Jadi sekarang kita ukur kenaikan 50% untuk tentukan angle dia. So kalau kat sini dalam 70 pip, maka kita akan cari dalam 35 pip. So kita ambil kita punya trend line by angle. Okay, 35 lebih kurang kat sini lah. Oh, silap. Yang lagi satu ni mesti dekat ni mesti dekat nombor 3 ni. Jadi 0.50% dia bermula daripada sini. Jadi kita akan cari entry dekat area-area sini. So kita tarik ke tepi. Kita ada pelbagai tempat lah untuk cari, tapi saya selalunya akan bermula pencarian saya dekat yang paling kiri, dekat pole ni. Sebab kita dalam chapter flat pattern lagi kan. So kita akan utamakan pole juga. So dekat pole ni kita ada satu base kat sini. Tandakan 1, 2. Kita ada entry, kita ada SL. Dan dekat sini pula kita punya point yang keempat. Jadi kalau dia tak break kat sini, contoh dia naik balik, maka kita akan dapat entry untuk 6 point lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maka kita akan cari entry point yang ke-6 pula kat sini dan kita dapat masuk. So dekat sini kita boleh buat scalping lah. Kalau dah nampak tanda-tanda dia nak naik tu, korang tutup, korang ready untuk entry point yang ke-6. Jadi untuk 4 point price channel ni memang dia takkan sampai ke channel high ke channel low ke. Dia boleh sampai, tapi ada banyak keadaan di mana dia tak sampai. Sebab channel yang kita lukis tu bukannya channel yang dah ditune, dia channel yang dah diset. Kita dah set menggunakan uptrend line ataupun downtrend line. Dia cuma copy daripada bawah tu. Dan untuk dapatkan pantulan yang tepat, kita mesti tuning. Jadi itu ke kaedah dia? Bukan. Tapi walaupun saya cakap macam ni, dia tak bermaksud dia takkan sampai. Dia ada juga keadaan di mana dia sampai juga. So jom saya tunjuk contoh. Jadi dekat sini ada satu contoh untuk ALC4. So ALC4 ni dia adalah jenis ascending. So untuk ascending kita akan tanda dia punya uptrend line terlebih dahulu. So untuk uptrend line, make sure korang akan tanda uptrend line menggunakan yang channel yang ada 3 point So kalau tak nampak, maksudnya korang kena klik dekat ujung, dia akan keluar. Nampak kat sini ada 1, kat sini ada 3. So make sure korang tandakan korang punya uptrend line tu menggunakan yang jenis 3 ni. So first utamakan body to body. Lepas sudah dapat body to body, korang boleh tandakan dia punya channel high lah. So daripada sini nampak sama jarak kan, sama angle. So kita tandakan channel high body. Okay, nampak macam tak kena sangat kan. So kita boleh adjust kita punya uptrend line ni daripada body to body ke body to shadow. Ni sebab kita nak tunjuk contoh point yang keempat masih boleh disentuh. So 1, 2, 3, 4. 4-4 ni dia sentuh channel. So jomlah kita buat marking sikit. Okay, so kita ada 4 point. So macam ni kita nak tentukan dia akan naik sampai ke sini, kita akan menggunakan point 3 ni. So point 3 ni dia mesti bergerak 50% untuk kita dapatkan dia punya point yang kedua lah. So point 3 ni kita jadi kita punya anchor point, dan kita ada second point untuk menjadi dia punya direction. So, kita tengok tinggi dia dalam 75. So bahagi 2 dalam 37 pip macam tu. Jadi kita ambil kita punya trend line by angle dia kena kat body. So sharp-sharp daripada 3 sampai kat sini dia intersection. Dia intersection kat sini, sinilah akan berlaku entry. So memang sharp lah dapat dekat sini. Daripada sini kita dah boleh cari. So dekat channel 2 ni pun boleh juga nak masuk, tapi tapi dia macam terfake out sikit lah dekat atas. Dan bila kita trade menggunakan channel, kita nak expect point yang seterusnya adalah point yang lebih tinggi daripada sebelum dia. Ia tinggi lagi daripada bukit. So kalau kat sini point 2, maka point yang seterusnya janganlah lagi rendah. Dia mesti lagi tinggi daripada point 2. So kita cari sesuatu yang lebih tinggi daripada point 2. Ketinggian dia. So sesuatu yang lagi tinggi daripada point 2 kat mana? Sini ada base. Base ni okey ke? Ni macam tak break eh. Kita ambil atas ni. So kita dapat base drop dekat sini. Dan kita dapat entry kat sini floating dalam 6 pip. Kita tandakan dia punya entry sekejap. Entry SL. Lepas tu dia buat penurunan sebanyak 172 pip. Cukup ah. So selepas point yang keempat dia telah break, dan kalau dia tak break kita boleh cari entry dekat point yang keenam. Jadi walaupun kita lukis kita punya price channel menggunakan channel yang telah disetting, bukannya kita tak boleh nak dapat sharp-sharp. Cuma dalam keadaan market ni kadang-kadang dia bukannya mengizinkan kita untuk dapat market yang cantik macam ni selalu. Dan kadang-kadang dia turun sikit apa semua. Sebab itulah kita perlukan manual tuning. Cuma korang perlu tahu juga menggunakan equidistant channel ni, sebab dalam market, bukan semua market dia akan pergi sampai point yang ke-6. Kadang-kadang dia sampai 4 terus turun. Jadi korang kena prepare lah untuk tak terlepas opportunity untuk dapat trade macam ni. Saya beramal. Jadi saya rasa tu je untuk video kali ni. Kalau korang suka video ni boleh tinggalkan button like. Kalau korang ada nak tanya apa-apa boleh komen kat bawah. Dan kalau korang komen tu, komen yang betul-betul apa yang korang nak tanya. Sebab kalau ada rezeki saya akan baca komen korang dan akan baca dalam siri baca komen yang akan datang lah. You lie! Minggu lepas kita tak ada siri baca komen sebab saya busy sikit. Yang ni saya pun tak habis edit lagi untuk video apa? Video siri baca komen minggu lepas. Jadi nanti bila saya dah siap edit bolehlah kita tengok apa persoalan-persoalan yang bermain dalam fikiran sahabat-sahabat kita. Jadi kalau ada apa-apa tak faham boleh komen kat bawah. Jadi tak nak mengapu panjang-panjang dah. Belum subscribe boleh subscribe. Kalau dah subscribe ada potensi tinggi untuk saya baca komen korang. Assalamualaikum. Bye.